Okay, saya terus share macam mana nak buat VLOOKUP itu. So, apa yang penting ialah result daripada Microsoft Teams punya quiz dan SMP yang ada. Jadi, contoh yang ada, saya punya SMP di sini. Dan contoh result daripada Microsoft Teams, ya. So, kita punya target ialah kita nak dapatkan dia punya data daripada results pergi ke sana lah kiranya, eh. Jadinya apa yang kita kena buat ialah kita kena cari data yang sama. Okay, tapi Microsoft Teams ni dia punya data dia tak ada ID dan nama yang betul, sebab nama dia, dia ada dash di belakang ni. Jadinya kita kena betulkan di sini, tak ada masalah. Kita cuma ambil daripada sini, insert satu benda. Insert so kita nak ambil ID yang sahaja. Jadi terus boleh buat formula apa ni untuk huruf besar left ni, cuma 10 karakter saja, dan tutup. Dan kita dapat jawapan ni lah. Alright, ini ialah ID matrix, which is normal matrix. Okay, so then kita copy the whole. Yang ini sahaja yang penting ialah markah dan dia punya. Copy. Dan copy dekat SMP lah. So, kalau by sheets nanti ada masalah, so saya prefer on the same sheet. Okay, paste as values, eh. Values, mesti values, tak boleh pakai formula. Jadi kita dah ada result kat sini. Jadi email kita boleh buang. Tinggalkan dia punya ni. So ada tiga kolom. Kolom 1, kolom 2 dan kolom 3. Okay, jadinya daripada ni kita boleh terus ambil data ni. Kita copy word, copy results ni masuk ke sana. Kita boleh buat guna VLOOKUP terus, eh. VLOOKUP. Ini yang ID yang sama. Table array. Array yang ini daripada atas sampai ke bawah. Next one ialah dia punya column index. Column index ialah kolom mana yang kita nak copy, which is this column lah, nombor 3. Kolom nombor 3. Dan akhir sekali ialah false. Exact match. So akan dapat jawapan macam ni. Ini 3, 4. Yang ni yang pertama nombor 4, 4 markah. So tak boleh tarik terus. Just kena ubah sikit lagi. Dekat formula ni ada dollar sign between alphabet dengan numbers dia. Okay. So dah siap, baru boleh tarik. So kita nampak sini tak ada data. So Hussein Ibrahim memang tak datang sebenarnya. So ada daripada 75-74 yang hadir, yang jawab soalan. So ini yang tak hadir lah. Jadi nak confirmkan, kita boleh try buang key, Shen lah.
kita delete data ni, so kita nampak sini dia memang tak ada. So benda tu betul lah, VLOOKUP betul eh. So nak confirmkan contoh Alhaimi Hamzah ni 4 markah. Ctrl F, Alhaimi, find all. So yang pertama ni 4 markah, tengok sana pula. Pun 4 markah, 4 markah di sini. Okay, dah tengok siapa lagi. Syamil kosong. Syamil, find all. Dan tengok result sebelah sana, Syamil juga sebelah sini bernilai kosong. Jadi VLOOKUP ni memang work correctly lah, as per needed. Okay, itu sajalah. Thank you very much.